Merujuk kepada usaha kerajaan mewajibkan indeks jisim badan BMI pelajar direkod dalam kad laporan prestasi bagi usaha mengurangkan obesiti serta masalah berat badan berlebihan. Tinjauan kru My Metro TV di sebuah sekolah sekitar Lembah Klang mendapati pelajar sekolah memang gemar membeli makanan ringan yang dijual di hadapan sekolah. Selepas habis sesi pembelajaran, pelajar berkerumun sekitar gerai penjaja untuk membeli makanan dan minuman ringan yang boleh menjejaskan kesihatan mereka dan mungkin penyebab obesiti serta boleh menjejaskan tumbesaran pelajar. Ada baik juga lah, dia orang buat macam tu. Makanan kat luar ni kita tak tentu, macam dia orang jual kat luar ni tak tentu kan. Barang tu dia orang masak macam mana. Tapi bagi tempat makcik lah kan, kerjaan buat pun tengoklah dulu pendapatan kita ni orang kampung, orang miskin. Pencarian itulah 2-3 kupang satu hari. Makanan ringan ni memang tak sesuai lah untuk budak-budak. So, minta pihak berwajib mengawal lah situasi keadaan yang berlaku sekarang ni lah. Kalau tak bagi jual kan, tak apa, tutup je kilangnya, habis cerita. Aku harus menjaga, aku tak puas hati lah. Kena inform anak-anak lah sebelum pergi sekolah tu, bagi tahu dia beli makanan tempat yang betul ataupun bawa bekal ke. Saya tak nak salahkan orang, tak nak salahkan orang, tak nak salah siapa. Kena fikir sendiri. Bak kata Nabi, fikir sendiri.